Assalamualaikum dan selamat datang ke video pada Aman Zomai. Jadi kita pandang pertama untuk peranti Ligu Elite One. Jadi Elite One ialah salah satu daripada tiga peranti yang dibawa masuk oleh Ligu untuk pasaran Malaysia pada bulan September. Dan setakat ini ada 10 peranti keluaran mereka di pasaran di Malaysia. Apa yang dilihat sekarang, Elite One ialah peranti utama yang dikeluarkan oleh mereka dengan rekaan lebih premium. Bila saya cakapkan premium, anda boleh lihat bahawa bingkai hujung, bingkai tepi, maafkan saya, diperbuat pada logam. Manakala panel belakang pula diperbuat daripada kaca Gorilla Glass 3. Jadi kita akan mulakan pandang pertama ini dengan spesifikasi. Ianya sebuah peranti dengan skrin 5 inci HD penuh daripada keluarga JDI LPTS. Diperkasakan pemproses MediaTek 1.3 GHz 8 teras, RAM sebesar 3GB dan muatan dalaman sebesar 32GB. Sokongan penambahan memori dalaman disokong sehingga 64GB menggunakan kad microSD. Dari segi optik pula, pada bahagian hadapan terdapat kamera sebesar 13MP dan menarik sekali, terdapat sokongan flash pada bahagian hadapan. Jika saya pusingkan ke belakang, anda boleh lihat ini adalah kamera sebesar 16MP juga dengan dua flash, dua tonar ya. Seperkara lagi yang menarik tentang Ligu Elite One ialah terdapat pengimbas cap jari pada bahagian hadapan yang terbina di dalam butang home. Pada masa yang sama, pada sebelah kiri terdapat butang menu dan pada sebelah kanan terdapat butang back. Tidak seperti kebanyakan peranti-peranti lain, cara untuk mengakses multitasking ada sedikit berbeza, di mana anda perlu menekan butang home untuk beberapa saat untuk melancarkan aplikasi multitasking. Dari segi butang pula, pada bahagian kanan terdapat butang suara dan juga butang kuasa. Jika ke bawah sedikit, anda boleh lihat ini terdapat satu butang khas. Setakat ini, butang khas ini boleh digunakan untuk melancarkan aplikasi kamera ataupun melancarkan aplikasi pemain muzik. Anda juga boleh melakukan beberapa customasi untuk melancarkan aplikasi tertentu melalui sistem operasi yang diberi nama Ligu OS 1.1. Kita ke bahagian kiri, terdapat slot untuk dua micro SIM. Micro SIM dan salah satu slot jika digunakan untuk penambahan memori dalaman ya. Pada bahagian bawah terdapat pembesar suara dan juga slot pengecasan micro USB. Dan bahagian atas terdapat jack phone kepala. Jadi ini adalah peranti Ligu Elite One. Terdapat tiga warna disertakan, iaitu putih, hitam dan juga champagne gold. Ia akan memasuki pasaran Malaysia pada 25 September ini pada harga saranan RM999. Jika anda mahukan lagi video kami ini, sila langgan di channel kami di Amans di YouTube. Jangan lupa langgani, jangan lupa layari laman kami di amans.my. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.